terhadap 5 lelaki kita namakan sebagai kumpulan Mat Backhoe. Ekoran daripada laporan polis yang dibuat, pihak polis telah membuat beberapa tangkapan terhadap suspek iaitu pada 22 dan 24 April 2019, iaitu pihak polis telah berjaya membuat tangkapan terhadap 2 lelaki Melayu, 1 lelaki Cina dan 2 lelaki warga negara Bangladesh. Tangkapan pertama telah dibuat di kawasan hutan Bukit Lagong, Jalan Hospital Sungai Buloh, di mana pihak polis telah membuat tangkapan terhadap 2 lelaki Melayu umur di antara 30 hingga 36 tahun, bekerja sebagai mekanik. Tangkapan yang kedua di sebuah bengkel jentera berat di Karak, telah tangkap 1 lelaki Cina berumur 38 tahun, bekerja sebagai bengkel jentera berat. Okey, dan 2 lagi lelaki warga negara Bangladesh berumur 34 dan 35 tahun, bekerja sebagai mekanik. Okey, dengan tertangkapnya kumpulan ini, pihak polis telah berjaya menyelesaikan sebanyak 7 kes di dalam daerah Sungai Buloh, Petaling Jaya dan juga Kuala Lumpur. MO untuk kumpulan ini adalah kumpulan ini mensasarkan kenderaan yang digunakan untuk bekerja dan juga kenderaan kegunaan sendiri di ladang-ladang di hutan sahaja. Jentera berat yang dicuri akan dijual di bengkel dan kedai alat ganti kenderaan dan akan dileraikan untuk dijadikan sebagai alat ganti kenderaan jentera berat. Harga sebuah jentera berat bermula daripada harga RM20,000 sehinggalah RM35,000 mengikut keadaan kenderaan tersebut. Ya, ini adalah seorang suspek. Kita perlukan untuk membantu siasatan untuk kes ini.